So untuk macam Iceblended coklat ni, ada bahan-bahan special lah yang Kak letak? Bahan-bahan special of course kita pakai mixlah. Air gula, okey. susu pekat. Wow. Susu pekat kita dah letak siap-siap lah untuk memudahkan. So dia tak nampak macam messy sangat lah kan? Lepas tu dan pakai ais dengan sukatan yang betul. Okey. Sukatan ais dengan sukatan air kena betul lah. So yang tu lah teknik yang jadi dia sedap tu. Okey. So saya ada pembantu saya untuk tunjukkan cara-cara buat ni lah. Alright. Guys, tengok. Dia menggunakan produk mixlah untuk buat coklat premium. Tengok. Okey, macam video yang kita orang rekod sebelum ni lah kan. Dia tiga sudu lah. Dah okey dah. So lepas tu kita masukkan susu pekat. So nampak susu pekat. Okey. Ni adalah dia punya acuan yang sesuai lah. Kita gunakan dia punya sukatan dia. Okey. Kita masukkan juga air gula. Kenapa kita kena letak susu? Sebagi dia punya mix tu lagi milky and lemak lah. Okey. So topping dia kat sini lah Puan? Macam-macam topping kita. Kita bergantung lah topping dia sama ada ni topping. Kalau customer minta vanilla atau strawberry, kita akan letak strawberry lah. Sukatan dia. Ais 22 ounce punya saiz. Wow, saiz besar juga Kak. Ya, ni 22 ounce. Selalu berapa harga Kak satu cup ni? RM7. Okey, harga yang berbaloi. Sangat-sangat berbaloi. Ya. Lepas tu air tadi about ni lah 1/4 daripada saiz. So inilah dia punya hasil sebelum kejadian. Okey. So jom kita tengok blend jadi macam mana. Okey. Lepas tu kita akan hias sikit. So Puan, dekat sini memang pakai cup besar macam ni lah. Cup kecil memang tak ada lah. Untuk Iceblend kita memang pakai satu jenis cup saja. Siap ada decoration sikit. Okey. Kita close up sikit, kita tengok. Wow. Cantik. Tu dia punya teknik-teknik lah. Ini sirap apa pakai pakai coklat. Coklat sirap? Ya, coklat sirap. Okey. Okey Puan, saya tengok dekat sini tadi macam banyak sirap yang Puan ada kan. So Puan boleh tak tunjuk sikit sirap-sirap yang selalu Puan gunalah untuk dalam dekat Iceblended ni? Kita ada pelbagai. Kita ada caramel topping. Wow. Okey, untuk yang menu berasaskan caramel. Yang ni coklat. Okey, coklat. Ni apa? Strawberry topping. Strawberry topping. Sangat sedap. Nasib lah puasa hari ni. Ni yang dah siap hias dan blend. So kita akan completekan dia dengan dia punya accessories lah orang panggil kan. Dia letak aiskrim. Semua kita punya Iceblend ada aiskrim. Tak perlu risau. Ada aiskrim, ada tu korang tengok Iceblended letak aiskrim RM7 sahaja. Sangat berbaloi. Okey Puan, alamak saya terlupa lah. Okey, selamat menyambut bulan puasa Puan. Okey. Terima kasih. So, okey, nak tanya Puan sikit lah. Untuk bulan puasa ni, biasanya bisnes buka selalu pukul berapa? Waktu bila yang selalu pelanggan datang ramai? Dan selalu bila yang Puan start untuk start up semua minuman ni waktu bulan puasa? Kita bulan puasa kita run opening pukul 12 tengah hari. 12 tengah hari. Dan kita tutup pukul 10 malam. Kalau hari biasa kita buka jam 10 lah. 10 ke 10 malam. Okay. Jadi untuk bulan puasa biasanya untuk air ni kita akan buat persediaan awal, kita buat preparation, tapi biasanya dia kaunter akan start sibuk start daripada pukul 5.30 sampai ke waktu berbuka puasa. So kalau macam tengah hari ya Puan kan, macam customer non-Muslim ada tak datang beli waktu tengah hari? Ada. Ada jugalah. So kita sediakanlah
Sediakan lah. Order yang daripada rakan-rakan daripada kawan kita yang non-Muslim. Okey, so jom kita tengok. Wah, dah nak siap dah minuman. Oh, memang berbaloi lah. Gelas besar, ada aiskrim, letak topping RM7 guys. Sangat-sangat berbaloi. Okey Puan, boleh promote sikit Puan? Yep. Untuk minuman ni boleh dapat dekat mana Puan? Okey, untuk minuman ni kita namakan dia Iceblended Chocolate Premium. Okay. Boleh didapati di Foodcourt kami, Central Makam Place, Plaza Alam Central. Cari kami di tingkat 5. Okey, yes. Puan. Tadi saya masuk dekat pintu pun kita dah nampak ada produk mixlah kan. Memang Puan pakai produk mixlah. So saya nak tahu lah berapa perisai yang Puan pakai untuk dalam perniagaan Puan ni? Kita pakai semua range yang mixlah ada. Daripada kopi dan coklat. Kebanyakan coklat dengan kopi lah. Yes. Sebab tadi saya tengok macam ada menu tadi Puan. Tunjuk sikit. Wah. Ini kita antara kita punya menu lah. Di Central Makam Place. Kepada siapa-siapa nak datang kat sini, sini kita tunjuk sekali dia punya listing minuman. Yes. RM7 sahaja. Ada aiskrim, topping lagi. Gelas besar lagi. Sangat-sangat berbaloi. Selalunya lah jualan bulan puasa ni lah berapa cup selalu sehari? Dia tak tentu. Kadang bila Sabtu Ahad biasanya dia akan tinggilah. Selalunya weekend lah. Weekend dan bukan bulan puasa. Jadi bulan puasa ni bergantung kepada selera pelanggan kami. Kadang-kadang orang jenis nak minum air je. Ada juga peminat dia yang nak ada ice blend ni sebagai dia punya dessert. Jadi it serve as a dessert jugalah kiranya ice blend ni. So dah siap. Okey, jom guys tengok. Okey. Terima kasih Puan. Sama-sama. So